Surat khabar berapa muka? Metro 72 muka. Mingguan Malaysia 80 muka. Nah, banyak baca. Neh, tu tak masuk ustaz lagi. Tapi Al-Quran, sebab baca Quran ni di antara tanda-tanda syukur nikmat mata. Mata tengok Quran. Dua muka satu minit. Tengok sekejap. 50 ayat 2 minit. Tak dang tau. Tak dang, sibuk ke. Banyak mana Tuhan beri kita masa 24 jam. Tak usah 24, 48 jam tak boleh mari lagi surah masjid. Sebab kita sentiasa sibuk. Bila dah sibuk? Bila dah sibuk? Mati alhaakumut takasur hatta zurtumul maqabir. Ramainya kamu telah dilalakan oleh mencari duit, cari harta. Bila tu? Sampai masuk ke lubang kubur. Siang tengok. Cari harta sampai masuk lubang kubur. Cari harta salah tak? Ayat depan tu alhaakum, melalaikan. Cari harta tak? Tapi mencari harta sampai lala. Ramainya cari harta sampai lala. Tak dang semayang? Tak, tak dang. Tak dang semayang. Nampak? Bila tak dang semayang, adalah jenayah yang paling besar. Kita dengar bab mencuri, Allah kata potong tangan. Samung, potong tangan kanan, potong kaki kiri. Zina, 100 kotang. Tuduh orang lewat, usung tilang itu gini, 80 kotang. Tapi meninggalkan solat mandatori, hukuman mati. Allahu Rabbi. Nah, kita orang tak solat buat menatu. La ilaha illallah. Baik mu kahwinkan anak daramu dengan lembu. Lembu masuk neraka. Orang tak solat masuk neraka. Dia penjenayah besar dalam Islam. Nah, tapi kita tak pandang sebagai penjenayah. Mana penjenayah? Tu curi motor. Curi motor hukum mati tak? Tak. Faqta'u aydiyahuma, Allah kata. Potong tangan keduanya, pencuri laki-laki atau perempuan. Nah, buka bab jenayah meninggalkan solat. Mazhab Syafi'i, Hanafi, Maliki, Hambali. Hukum mati mandatori. Kerana dia terlampau jahat, tak layak hidup di atas muka bumi. Nak? Ha. Tak usah ambil orang lain. Hak dah semayang. Kalau ada tutup arah tu kecil je. Dah semayang. Eh, dijawab pula. Eh, tiada paksaan dalam agama. Ha, dia lebih bijak daripada ulama pula. Gitulah. Bila kita rasa lebih bijak daripada ulama, nampak? Gitulah jadi. Ramal ni, bila kita suruh tutup aurat, suruh semayang, suruh taat pada perintah agama, dia jawab, la ikrah hafidin, tiada paksaan di dalam agama. Orang ni bodoh. Ayat ini bukan untuk orang Islam, untuk orang kafir. Kita tak boleh paksa kafir-kafir yang ada atas muka bumi, suruh masuk Islam, tak boleh. Ayat ni ya. Ada pun yang masuk Islam dah, boleh. Dikenakan tindakan. Kerana dia telah masuk dalam satu syarikat yang bernama Islam. Company ni bila mula sign, mu tak boleh engkar, kena turut. Betul tak? Kita pergi jabat kerajaan. Orang jabat kerajaan boleh tak masuk jabat pakai kain pelekat? Di penjawat jawatan awang, nak pegawai lah dia, pegawai takbir. Dia pergi pakai kain pelekat, baju singlet. Ha, pakai sokok tinggi je. Boleh tak masuk gitu? Tak boleh. Peraturan pejabat mesti pakai seluar panjang, baju lengan panjang umpamanya. Nak kena pakai kasut, selipar tak boleh. Neh. Tapi kalau orang tu tak kerja di jabatan tu, dia mari daripada luar, dia boleh tak pakai kain pelekat? Cik jawab. Boleh tak? Boleh tak? Dia bukan penjawat dalam jabatan tu. Dia mari nak jumpa dengan pekerja di situ, ada hal lah. Maka dia nak pakai baju batik boleh, baju bunga boleh. Takkanlah orang kaki tangan kerajaan kata, eh pakcik nak benda, nak ambil borang ni, nak buat ni, talang anak. Eh tak boleh, pakcik tak boleh, pakai kain belakang tak boleh masuk sini. Tak, dia tak jawab jawatan tu, ha, dia orang luar. Maka siapa yang telah Islam, boleh dipaksa dan dikenakan dengan peraturan dalam Islam. Ayat la ikrah fid din bukan untuk orang Islam, untuk orang kafir.
Faham? Nak ikut peraturan, kita masuk dalam tempat tu baru kena ikut peraturan. Kita naik motor sikap. Kalau lain naik motor, naik kereta, kalau lain dua boleh potong. Dah boleh potong. Double line dia bagi. Kalau triple lagi dah boleh potong. Kuning dah boleh parking. Betul tak? Pasal jalan raya. Bila naik atas jalan raya, mesti ikut peraturan. Nah, tapi kalau atas rupuk boleh tak? Boleh lah. Tak ikut peraturan boleh tak? Kita jalan tayar belakang pergi dulu. Ataupun kita tak beri signal, tak pakai topi keledar, boleh tak? Boleh lah, pasal hukum pakai topi keledar atas jalan raya. Ini bukan atas jalan raya. Nampak? Atas rupuk. Tak ada undang-undang. Jadi orang Islam dengan orang bukan Islam, dia ada hukum yang berlainan tentang peraturan tak peraturan. Sebab tu bila Islam memerintah, tak boleh nak paksa kafir supaya tutup aurat. Tak boleh kita nak paksa orang kafir atau nak marah dia makan makanan yang disuka seperti daging khinzir dan seumpamanya. Tapi akhirat dia akan kena seksa. Jadi jangan jawab tidak ada paksaan dalam agama gitu. Hak tu untuk orang bukan Islam saja. Neh, siapa dah ikut peraturan, dia kena hukum. Neh. Ha. Apa tu kalau kita naik motor tak ada lesen, ada roadblock depan. Lesen mati atau road tag mati. Ambil motor naik atas rupuk jalan. Tolak motor. Ha? Dah naik, boleh naik. Start enjin tapi atas rupuk, kut tepi jalan. Gedang. Boleh samang tak? Dia tahan. Tapi tak boleh samang. Nampak? Kalau dia samang, inspektor dia akan panggil. Bapa mu bodoh ke samang orang atas rupuk. Tak ada undang-undang boleh sue dia. Boleh kenakan hukuman. Kerana dia tak naik atas jalan raya. Nah, jadi siapa yang naik atas jalan, siapa yang telah Islam, wajib kena taat perintah yang ada dalam Islam. Kalau suruh tutup aurat, kena tutup aurat. Kalau suruh semayang, kena semayang. Nah, jadi tolong dakwah anak-beranak kita ramai mana yang tidak sembahyang. Nah, kalau pitih banyak tak semayang, Tuhan buh dalam neraka sakar. Walaupun muja tawang. Kalau tersenarai dalam 10 orang paling kaya dalam dunia, Tuhan buh dalam neraka juga. Nah, tak boleh tolong duit. Duit atas dunia boleh tolong. Nah, bila mati habis cerita. Nah, jadi kita jangan tunggu habis cerita. Ramai mana orang yang kaya-kaya, pakat Tan Sri Datuk gitu gini, bilion duit, bukan juta, bilion. Sekarang dia kerah duduk dalam kubur. Nah, tak boleh buat benda-benda dah. Masuk dalam kubur tak ada benda-benda. Dan ia Tuhan, dan bahawa Allah Ta'ala itu Tuhan yang Maha Kuasa, tidak ada sesuatu yang melemahkan akan dia. Kerana firman Allah Ta'ala, inna Allah ala kulli syai'in qadir. Bahawa Allah Ta'ala itu sangat kuasa atas tiap-tiap sesuatu. Ingat, Allah Ta'ala lah yang paling kuat, yang paling gagah, yang tidak ada sesuatu dapat menandingi Allah. Maka sebab tu siapa yang bergantung hatinya, jiwanya kepada Allah Ta'ala, maka dia bergantung dengan suatu yang sangat kuat di dalam kehidupan. Dia tidak akan rugi siapa bila-bila. Sebab tu kita jadi lemah kerana kita bergantung dengan orang yang sangat lemah. Dengan makhluk, oh kita tumpang dengan orang ni, kita kabel dengan orang ni, kita rasa harap sedap dah, harapan kita best dah. Nah, pasal dia jawab tang tinggi ni, kena ni pulak ni. Nah, dekat dengan aku, kalau belah adik-beradik toki aku je, kena belah ayah aku ni. Dah orang tu tak ada jawatan. Kita rebah berleping. Negak teruh panggil. Nah, tapi kalau kita hanya serah pada Allah, Allah hayyul la yamut, hidup yang tidak akan mati. Sampai bila-bila kita kemah. Nampak? Jadi jangan bergantung sangat dengan makhluk ni. Nah, kita sedar sangat bila satu makhluk tu ada kaitan dengan kita, kenal kita dan sebagainya, dan dia ada satu jawatan tinggi, ada satu kuasa, kita rasa sedap. Oh, sedap dah, kemah dah, rosak. Sedap kau mana? Dia makhluk, bila-bila masa boleh mati? Tu sehat, lambat lagi mati. Hei, mati bukan kerana sakit. Mati Allah yang ambil nyawa.
Faham? Bukan masalah sakit. Ada tak orang sakit dan mati? Ada tak? Dan mati ada? Sakit dan mati? Siapa anak tu tak zakat nak ambil cuti balik tengok tok. Tok sakit. Mak telefon balik lah. Balik lah segera ni. Nampak tok pelik dah lain macam dah ni. Balik lah. Balik lah. Habis balik dia jadi cikgu sekolah duduk di Johor balik. Datuk ni sakit ni, berat ni. Kau jadi apa benda ni kerja bank di Kuala Lumpur pun balik. Kau duduk di Terengganu jadi JKK pun balik habis. Nak tengok tok ni orang kata berat dah, balik duduk cleaning 2 hari molek-molek ada pula bangun molek-molek ada tok. Gobek suri bangun kapal. Dok mati juga. Molek pula 3 bulan panggil pula balik. Oh teruk dah ni. Nah, ni memang berat dah. Baliklah balik pasal mata main klik dah. Dah cakap ni dah cakap dah. Nak. Ha. Habis balik pula keliling tengok tu. Pasal apa? Ha ni kali ni kali dah mati gak berat. Pasal apa? Habis dah cuti aku ambil. Nak tengok tu. Senyap dah klik. Berok cucu pergi buka Akademi Fantasia. Bangun tu. Ha ni masalah. Nek. Ha. Mati bukan masalah sakit. Tapanya nasi. Iza ja'a ajaluhum la yastakhizuna sa'atan wa la yastaqdimun. Bila datang kematian. Mu sakit dah sakit tak ada kira. Tengah sehat mati, tengah sakit mati, tengah berlari mati, tengah tidur mati. Raja ke siapa ke, menteri ke, presiden ke, gubernur ke, nah orang kaya orang miskin semua mati. Cak ayam cak naga mati pula. Nampak? Ha. Ada seorang doktor. Doktor ni dia doktor ni doktorlah, doktor. Sini panggil doktor. Terengganu dok betul. Dipanggil dok betul. Neh. Ha. Sama je bahasa Inggeris. Melayu panggil tok bomong. Betul tak? Ha. Apa makna Tok Bomo? Pengamal perubatan. Terjemah ke masalah orang putih, doktor. Arab panggil tabib. Cina panggil seseh. Nampak? Doktor-doktor hospital tu, doktor pakar tu, hak pakar benda headphone benda ni. Ni, hak link headphone. Ni hak buka tengok benda. Teleskop. Ha, teleskop. Tu doktor-doktor tu bahasa Inggeris, Melayu panggil Tok Bomo, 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 Bomo lah tu. Tapi kita panggil Bomo marah dia. Dah main dia belajar dekat US, belajar dekat India. Kita panggil Tok Bomo marah dia. Padahal dalam bahasa Melayu, Bomo lah tu. Orang yang pengamal perubatan. Jadi doktor ni dia tak makan macam kita. Tangan bersih, lepas basuh tangan. Basuh dengan sabun pulak. Lepas basuh sabun cucuk pulak. Lak dengan tuala. Tuala tu stray. Supaya kumang tak masuk dalam makanan. Umur panjang. Nak? Doktor dia lalu ke orang isyak okok, dia lari, dia buat gini. Dia takut mati. Dia punya makanan ada piramid, bukan piraun punya, piramid pemakanan. Lepas makan daging kena makan ni, lepas makan ni, betul tak? Tu doktor, dia tak macam kita puak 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 makan lama. Nah, air ni dah diminum, air panas gini kena minum, ada obat ni banyak, ini vitamin ini tambah je dalam macam-macam lah. Sebut doktor makan dia. Umur 42 meninggal dunia, paru-paru berair. Ni cerita tu. Nampak? Neh. Ha. Yang pak cik yang hisap rokok tadi yang dia buat gini tu, dia